Gracious. It's me Farzana. So for today video, Farzana nak buat vlog pergi Noko. Okay, so kita dah dalam perjalanan. So let's go. RM2 je. Noko ni one stop center. Ada stationery, make up, pizza viral, ice cream, makanan, barang dapur, toiletries, party pad and macam-macam lagi lah. Cute je dia punya sticky note. Tengok ni dia punya highlighter, so cute. Sini pun ada highlighter warna-warna pastel. Yang ni bahagian makeup. Kita nak beli pencil box. Tengok ni, so cute. Rasa nak beli semua je. Macam-macam ada, semua RM2 je. Tengok ni ada slime. Yang ni bahagian token, comel tak? Wah, comel unicorn ni. Kita ambil yang ni lah. Seronok gila belanja kat sini. Ni bahagian spek-spek rambut. Tengok ni, RM2 je. Murah je tau. Kita pergi dekat bahagian lain. Okay. Kat Noko pun ada makanan. Yang ni bahagian-bahagian organize, comel tak? RM2 je. Banyaknya makanan. Kat sini pun ada macam-macam mi segera. Ada coklat Ferrero Rocher. Like video ni, subscribe and click notification bell. Bye.